Baiklah, ini laporan yang baru kami terima daripada Badan Bertindak Imunisasi COVID-19. Kenyataan akhbar mengenai isu-isu suntikan vaksin COVID-19, Badan Bertindak Imunisasi COVID-19 CITF memandang berat tentang beberapa dakwaan mengenai suntikan vaksin COVID-19 di PPV yang menjadi tular di media sosial. Sehubungan itu, CITF kini sedang bekerjasama dengan pihak berkuasa termasuk Polis Diraja Malaysia dan Angkatan Tentera Malaysia, ATM, yang menjalankan siasatan tentang perkara ini agar kejadian seperti ini tidak lagi berlaku. Kes pertama pada 17 Julai 2021 di PPV Pandu Lalu di kem lapangan terbang Sungai Petani Kedah, di mana PPV tersebut dihaskan kepada anggota ATM dan ahli keluarga mereka sahaja. Vaksinasi di PPV tersebut dilaksanakan petugas daripada Rumah Sakit Angkatan Tentera di kem tersebut. Satu siasatan telah dijalankan pihak ATM mengenai kejadian tersebut, di mana individu-individu yang terlibat telah pun dipanggil untuk memberikan penjelasan. Tindakan tata tertib telah diambil ke atas petugas vaksinasi tersebut. Terdapat dua lagi dakwaan mengenai suntikan vaksin kosong di PPV Malaysia International Trade and Exhibition Centre, MITEC. Kejadian didakwa telah berlaku pada 17 Julai 2021 dan orang awam yang terlibat telah pun membuat laporan polis. Di PPV Bangi Avenue Convention Centre atau BACC, dakwaan mengenai suntikan palsu ini telah juga dibuat pada 18 Julai 2021 dan laporan polis telah pun dibuat oleh penyedia perkhidmatan kesihatan HCO terbabit. Pihak polis kini sedang menjalankan siasatan. Sebarang perkembangan mengenai perkara ini akan dimaklumkan oleh pihak berkuasa yang berkenaan. Sekiranya didapati bersalah, pihak CITF tidak akan teragak-agak untuk menamatkan perkhidmatan petugas yang terlibat dan mengambil tindakan tegas mengikut peruntukan undang-undang berkenaan perkara ini. Seperti mana SOP, setiap petugas vaksinasi perlu menunjukkan picagari yang berisi vaksin kepada penerima vaksin sebelum suntikan dilakukan. Orang ramai juga disarankan untuk melihat picagari tersebut sebelum dan selepas proses vaksinasi bagi menambahkan keyakinan bahawa dos dan suntikan vaksin telah diberikan seperti yang sepatutnya. Laporannya kami akan bawakan dalam buletin selepas ini dan juga astroawani.com.